Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwah illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana. Allahumma fakkihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma alhimna marashida umurina wa a'idhna min syururi anfusina birahmatika ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kita bertemu lagi pada pembacaan kitab hadis Sunan Tirmizi ataupun Jami' Tirmizi. Hadis-hadis yang telah dikumpulkan oleh Imam Abu Isa Muhammad bin Isa bin Saurah At-Tirmizi rahimahullah. Hampir 4,000 hadis yang beliau telah kumpulkan berkenaan tentang sabdaan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan syukur pada malam yang kedua Ramadan, kita telah tiba pada riwayat yang ke-2238, di mana menceritakan tentang fitnah akhir zaman yang dikumpulkan oleh Imam Tirmizi dalam kitab beliau Abwabul Fitan, dalam tajuk beliau Abwabul Fitan. Maka kita nak baca daripada perenggan yang kedua. Semalam kita tak habiskan hadis ini, maka kita nak sambung daripada qala thumma yuhillahu ilaih. Qal berkata, bersabda Nabi SAW. Maka kita telah selesai baca semalam berkenaan tentang Nabi Isa membunuh Dajjal di tempat yang dikenali sebagai Bab Lut, pintu Lut, yang mana sebuah tempat yang terletak di Palestin. Setelah Nabi Allah Isa membunuh Dajjal, maka bersabda Nabi SAW. Hadis ini sangat panjang dan kita berada di pertengahan hadis. Namun sebelum kita teruskan, apa kata kita sama-sama memperbanyakkan zikir yang digalakkan pada bulan Ramadan. Mudah-mudahan beroleh keberkatan insya-Allah. Astaghfirullah, asyhadu an la ilaha illallah. Ikut sama-sama. Astaghfirullah, as'alukal jannah wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannah wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, as'alukal jannah wa a'udzu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Ahlan kepada sahabat-sahabat semua. Kita baru mula pembacaan hadis pada malam ini. Kita telah tiba berkenaan tentang Ya'juj dan Ma'juj. Maka sabda Nabi SAW, hadis ni panjang, kita sedang berada di pertengahan hadis. Sabda baginda Nabi SAW, thumma, kemudian, yuhillahu ilaihi, Allah Subhanahu wa taala telah mewahyukan kepada baginda Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Apa firman Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Isa? An hawis ibadi ila tur. Firman Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Isa, mewahyukan kepada Nabi Isa, bawalah, lihat kepada qawata, pada baris yang keempat daripada bawah, aydummahum ilaih waj'al lahum hirza. Maka firman Allah kepada Nabi Isa, hawis, bawalah, ambillah tempat perlindungan,
ibadi untuk hamba-hambaku ila tur ke gua Tur. Kenapa? Maka firman Allah kepada Nabi Isa, fa inni qad anzaltu, maka sesungguhnya aku ingin menurunkan ibadah beberapa hambaku la yadani, tidak mempunyai kekuatan li ahadin kepada seorang pun biqitalihim, untuk memerangi mereka. Tak ada manusia yang mampu memerangi ataupun menentang Dajjal, hatta Nabi Isa sekalipun. Jumlah yang sangat banyak. Pada waktu itu mereka mempunyai sikap yang bengis, yang mana setelah sekian lama mereka dikurung. Qal, bersabda Nabi SAW lagi, wa yab'atsullahu, dan Allah telah mengutuskan Ya'juj dan Ma'juj, wahum, dan mereka itu adalah seperti mana firman Allah di dalam suratul Anbiya ayat yang ke-96, wahum, dan adalah mereka Ya'juj dan Ma'juj min kulli hadabin, daripada setiap tempat yang tinggi, yang silun, akan turun dengan laju, meluncur dengan laju. Mereka akan turun daripada semua tempat yang tinggi pada waktu itu dengan begitu laju, memenuhi semesta bumi, memenuhi seluruh pelosok bumi. Sabda Nabi SAW memberikan gambaran betapa ramainya akan Ya'juj dan Ma'juj. Maka bersabda Nabi, wa yamurru, dan melewati awaluhum, bahagian hadapan Ya'juj dan Ma'juj, bi Buhairah, dengan sebuah tasik At-Tabariyah, yang dikenali sebagai tasik Tabariyah. Maka di manakah tasik ini? Maka Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, lihat pada Sahara, pada baris yang kelima, ianya bertempat di Syam. Berapakah luas tasik ini? Kata para ulama, dia punya luas adalah pada waktu itu panjangnya sahaja adalah 10 mil, dan Tabariyah adalah nama tempat. Maka bahagian hadapan Ya'juj dan Ma'juj melewati tasik Tabariyah, fayashrabu ma fiha, dan mereka minum air yang ada di dalam tasik Tabariyah. Thumma yamurru biha akhiruhum, kemudian ketika mana melewati sahaja tasik tersebut bahagian terakhir Ya'juj dan Ma'juj, fayaqulun, mereka berkata, laqad kana bihadhihi marratan ma, seolah-olah di tempat ini dulu pernah ada air. Masya-Allah. Pada waktu itu jumlah mereka sangat ramai, yang bahagian depan dan tengah minum air tasik boleh kering. Padahal tasik Tabariyah, gambaran yang Nabi berikan bukanlah tasik yang kecil, tetapi pada waktu itu tasik yang besar, banyak air dia. Tapi banyaknya Ya'juj dan Ma'juj, bila mereka yang bahagian depan melewati dan mula minum air daripada tasik, bila bahagian belakang sampai, dah tak ada air, kering kontang. Dan pada waktu itu gambaran yang Nabi berikan betapa banyaknya jumlah Ya'juj dan Ma'juj. Dalam hadis yang lain sabda Nabi SAW, kita dah kongsikan semalam, nisbah bilangan Ya'juj dan Ma'juj untuk manusia. Setiap seorang manusia, jumlah Ya'juj dan Ma'juj adalah 1000 orang. Kalaulah jumlah manusia 7 bilion, maka gandakan, kalikan dengan 1000 kali ganda. Maka inilah Ya'juj dan Ma'juj, yang mana sabda Nabi, Allah mewahyukan kepada Nabi Isa, la yadani li ahadin biqitalihim, tak ada orang yang mampu melawan Ya'juj dan Ma'juj. Maka sabda Nabi SAW lagi, thumma yasirun, kemudian Ya'juj dan Ma'juj akan meneruskan perjalanan hatta yantahu, sehingga mereka tiba ila Jabal Baitul Maqdis, ke bukit yang terletak, ke sebuah bukit yang terletak di Baitul Maqdis. Fayaqulun, maka mereka berkata, laqad qatalna man fil ard, kami dah bunuh semua manusia yang berada di bumi. Fahalumma, jom, falnaqtul, maka kita bunuh man fis sama, siapa yang berada di langit. Fayarmun, maka mereka mula memanah binusyabihim, dengan anak-anak panah mereka, ila sama, ke langit. Fayaruddullahu alaihim, maka Allah memerintahkan malaikat untuk memulangkan kepada Ya'juj dan Ma'juj nusyabahum, panah-panah mereka, muhmarran dama, yang dilumuri dengan darah, dan mereka sangka mereka telah bunuh makhluk yang berada di langit. Wa yuhasaru Isa bin Maryam wa ashabuhu,
Sementara itu kita dah baca di awal tadi bagaimana Nabi Isa dan orang-orang beriman yang masih lagi terselamat, mereka berlindung di atas Bukit Tur dan mereka tak boleh turun. Turun je, Ya'juj dan Ma'juj akan bunuh mereka dan pada waktu itu akan menyiksa mereka. Maka sabda Nabi SAW, dan terkepunglah Nabi Isa bin Maryam dan para pengikutnya hatta yakuna, dan pada waktu itu begitu tak ada makanan dan tak boleh pergi ke mana-mana kerana bahagian bawah adanya Ya'juj dan Ma'juj. Nanti kalaulah ada di antara sahabat-sahabat yang melalui ke Bukit Tur Sina, maka boleh ambil pengalaman untuk memanjat Bukit Tur Sina untuk tahu pada waktu itu ketinggian dia. Maka adalah pada waktu itu Ra'sus Thawr, kepala lembu. Al-Thawr gariskan bawah dia, Al-Baqarah, kepala lembu pada hari tersebut adalah lebih baik bagi mereka daripada 100 dinar. 100 dinar. 1 dinar 1,003. Maksudnya mereka sanggup bayar RM130, RM130,000 untuk mendapatkan kepala lembu sahaja. Harga yang sangat mahal kerana pada waktu itu langsung tidak ada makanan pada zaman Ya'juj dan Ma'juj. Allahumma salli ala Muhammad. Sabda Nabi SAW, bagi mereka kepala lembu adalah lebih bernilai, lebih baik daripada 100 dinar untuk kamu pada hari ini. Sabda Nabi SAW, fayarghabu Isa bin Maryam, gariskan bawah dia, fayatawajjah wa yad'u, maka Nabi Isa mula berdoa kepada Allah bersama dengan perikutnya. Qal, bersabda Nabi SAW, fayursilullah, maka Allah telah menghantar ke atas Ya'juj dan Ma'juj. Apakah yang Allah telah hantar kepada Ya'juj dan Ma'juj? Maka pada waktu itu Allah telah menghantar, kena betulkan terjemahan ni, ada yang tertinggal. Maka Allah telah menghantar kepada mereka, kepada Ya'juj dan Ma'juj, An-Naghaf. Apakah maksud An-Naghaf? Kita boleh lihat Sahara, dudun, ulat. Pada waktu tu kuman, ulat, penyakit. Maka Allah telah hantar pada waktu itu di leher Ya'juj dan Ma'juj An-Naghaf. Apakah An-Naghaf? Kata para ulama, An-Naghaf bermaksud dudun, iaitu ulat ataupun kuman, yang mana pada waktu itu berada di leher Ya'juj dan Ma'juj, fi riqabihim. Fayusbihun, maka bila menimpa kepada mereka penyakit tersebut yang ada di leher mereka, fayusbihun, maka menjadilah mereka farsa mauta. Apakah maksud farsa? Lihat kepada Sahara juga, ay qatla, maksudnya yang sama, diulang 2 kali. Maka menjadilah mereka pada waktu itu mati, kamauti nafsin wahid, seperti matinya orang yang satu. Maksudnya mereka ni ramai, semuanya mati serentak. Bukannya ada yang mati dulu, mati yang kemudian, tak. Semua ini sabda Nabi mati serentak. Qal, sekarang dia dah mati. Adakah dah selesai masalah? Belum lagi. Sabda Nabi SAW, wa yahbitu Isa wa ashabuh, maka Nabi Isa dan pada pengikutnya turun daripada Bukit Tur Sina. Fala yajidu, maka mereka tidak mendapati maudi'a, adanya tempat, shibrin, kadar 1 jengkal, illa wa qad mala'athu, kecuali dipenuhi seluruh dunia, zahamatuhum, dengan bangkai, wa natanuhum, dan bau busuk, wa dima'uhum, dan darah-darah Ya'juj dan Ma'juj. Banyak sangat Ya'juj dan Ma'juj. Bila mereka mati, tidak ada tempat kosong kadar 1 jengkal, kecuali di situ dipenuhi dengan bangkai, dengan mayat Ya'juj dan Ma'juj. Jumlah mereka yang sangat ramai, Ya'juj dan Ma'juj. Bersabda Nabi SAW, fayarghabu Isa, maka berdoa lagi Nabi Allah Isa kepada Allah bersama dengan para pengikutnya. Qal, bersabda Nabi SAW, fayursilullahu alaihim tayra, maka Allah telah mengutuskan ke atas mereka tayran, burung, ka'anakil bukhti, yang mana leher burung tersebut panjang seperti mana leher unta. Fatahmiluhum, dan burung ini mula mengangkut bangkai-bangkai mayat-mayat Ya'juj dan Ma'juj. Fatatarahuhum, dan mula mencampakkannya bil mahbil, di tempat yang dikenali sebagai bil mahbil. Apakah maksud bil mahbil? Maka baris yang kedua daripada bawah, apakah maksud bil mahbil?
al-hawah az-zahibah fil ard, satu tempat yang jauh daripada manusia. Maka hanya Allah yang tahu ke mana dicampak bangkai mereka, mayat mereka dan sebagainya. Allahumma salli ala Muhammad wa yastauqidul muslimin, dan umat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dan orang-orang Islam menyalakan api, min qisiyihim, daripada busuk panah mereka, wa nusyabihim, daripada anak-anak panah mereka, wa ji'abihim, dan juga daripada tempat menyimpan anak panah. Ji'ab ay zarfus siham, tempat menyimpan anak panah. Sab'a sinin, selama 7 tahun. Maka selama 7 tahun mereka menggunakan untuk menghidupkan api, dengan pada waktu itu senjata-senjata mereka sebenarnya gambaran berkenaan tentang keamanan yang ada pada waktu tersebut. Aman pada waktu itu tidak lagi memerlukan akan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, peperangan dan sebagainya. Maka dijadikan nyalaan api, mereka punya anak panah, mereka punya busur panah, dan mereka punya tempat menyimpan anak panah untuk tempoh selama 7 tahun. Itu satu, nak menggambarkan keamanan. Dan ada juga menyebut ianya menggambarkan pada waktu itu banyaknya senjata yang kemudian tidak lagi digunakan dan dijadikan sebagai bahan bakar. Sebab sebelum munculnya Dajjal, yang berlaku adalah perang dan perang sahaja. Wa yursilullahu alaihim, dan Allah mula menurunkan ke atas mereka mataran hujan, la yukinnu minhu baitun, tidak terlindung daripada hujan tadi, tidak rumah yang diperbuat daripada tanah dan juga tidak rumah yang diperbuat daripada batu. Wabar dan madar adalah batu dan tanah. Maka semua tempat di bumi pada waktu itu akan terkena basuhan hujan yang Allah Subhanahu wa taala turunkan. La yastur, tidak ada satu pun rumah, tempat yang tersembunyi yang tidak kena hujan tersebut. Qal, maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, fayaghsilul arda, maka hujan tadi telah membersihkan bumi setelah begitu banyak kekotoran yang dilakukan oleh Ya'juj dan Ma'juj dan sebelumnya. Fayatrukuha, maka menjadilah pada waktu itu hujan meninggalkan bumi kazzalafah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan pada waktu itu kazzalafah, menjadikan ianya lihat kepada Sahara. Apakah maksud zalafah? Masani'ul ma', tempat untuk menyimpan air. Maka pada waktu itu adanya tempat menyimpan air dengan sebab hujan yang turun. Maka lihat kepada Sahara baris yang pertama, yursilullahu matara, Allah menurunkan hujan, maka hujan tadi membersihkan bumi, fayutahhiruha, dan pada waktu itu membersihkan bumi, kazzalafah, sehingga bumi menjadi tempat untuk menyimpan air. Apa maksud perumpamaan bumi menjadi tempat menyimpan air? Bukanlah pada waktu itu banyak air yang bertakung, tapi maksud bumi menjadi seperti tempat menyimpan air, bersihnya bumi. Seperti mana tempat minuman kita adalah tempat yang bersih, tempat kita simpan air adalah tempat yang bersih. Maka bumi pada waktu itu bersih sebersih-bersihnya, menjadi umpama tempat menyimpan air akibat daripada hujan yang Allah turunkan, yang Allah basuh bumi pada waktu itu. Maka setelah dibersihkan bumi, summa yuqalu lil ardi, kemudian dikatakanlah kepada bumi, akhriji, keluarkanlah kamu wahai bumi, firman Allah, samarataki, buah kamu, waruddi, dan kembalilah keberkatan kamu. Maka punya dahsyat keberkatan pada zaman pemerintahan Nabi Isa setelah berlalunya Ya'juj dan Ma'juj. Sabda Nabi SAW, fayawma idzin, maka pada waktu tersebut, ta'kulul isabah, maka telah makan al-isabah, satu kelompok manusia, ar-rumanah, sebiji delima. Punya berkat sebiji delima boleh cukup untuk satu kelompok besar manusia. Wa yastadhillun, dan mereka boleh berteduh bikihfiha, dengan kulit buah delima. Buah delima pada waktu itu penuh dengan keberkatan, pada waktu itu sangat besar, sehingga kulit buah delima boleh dijadikan sebagai tempat teduhan. Sabda Nabi SAW, dan para ulama memberikan pelbagai tafsir di sini.
memberikan pelbagai tafsir di sini. Ada yang menggambarkan sebagai keberkatan dan ada yang memberi tafsiran yang lain. Kemudian sabda Nabi SAW, wa yubarik, dan akan diberikan keberkatan fir risli, pada susu-susu binatang, sehingga innal fi'am, sesungguhnya satu jemaah yang sangat ramai, mencukupi pada waktu itu bil liqhati minal ibil, susu yang keluar daripada seekor unta. Al-liqhah bermaksud qaribatul wiladati minan nuk, unta yang hampir melahirkan. Maka susu yang keluar daripada seekor unta mencukupi untuk satu kelompok jemaah manusia yang besar. Wa innal qabilah, dan sesungguhnya satu kabilah pada waktu itu cukup dengan susu yang datang daripada seekor lembu. Wa innal fakhir, dan sesungguhnya satu kelompok kecil manusia cukup dengan perahan susu daripada seekor kambing. Zaman kita seekor kambing mungkin seorang pun tak cukup, tapi zaman itu keberkatan dia punya dahsyat, maka kambing punya susu mencukupi untuk satu jemaah kecil, lembu punya susu satu kabilah, dan kemudian unta punya susu cukup untuk jumlah yang sangat ramai. Maka dalam keadaan begitu, ketika mana manusia berada dalam keadaan bahagia, dalam keadaan tenang, sabda Nabi SAW, fabainama hum kadzalika, ketika mana mereka berada dalam keadaan tersebut, maka Allah telah mengutuskan angin, dan angin ini faqabadat ruha kulli mu'min, hanya akan mengambil nyawa orang beriman sahaja. Angin ini akan mengambil nyawa orang beriman. Bagaimana dengan orang yang tak beriman, orang yang jahat? Wayabqa, dan berbakilah sairun nas, semua manusia, yataharajun, yang mereka pada waktu itu berperangai teruk. Bagaimanakah teruknya perangai mereka? Lihat kepada Sahara, mereka ini yujami'ur rijalun nisa'a alaniyah, mereka ini adalah golongan yang berzina di hadapan khalayak ramai, tak bersembunyi. Bila semua orang beriman dimatikan dengan angin yang Allah datangkan, maka berbakilah manusia yang jahat, yang teruk, yang mana mereka ini adalah golongan yang pada waktu itu berzina secara terbuka, seperti mana bersetubuhnya binatang, kama yataharajul humur, seperti mana binatang pada waktu itu tidak malu, maka begitulah manusia yang berbaki. Kemudian sabda Nabi, fa'alaihim, ke atas golongan yang jahat seperti inilah taqumus sa'ah, kiamat akan datang. Sebab itu kata para ulama, kiamat tak berlaku selagi mana ada orang beriman. Bila dah tiba waktunya, itu pun setelah berlalunya Dajjal, Ya'juj dan Ma'juj, keberkatan-keberkatan yang disebutkan, maka sebelum datangnya kiamat, Allah Subhanahu wa taala matikan dahulu semua manusia yang beriman. Semua orang yang baik pada waktu itu Allah matikan, dan kiamat hanya datang ketika mana berbakinya pada waktu itu manusia-manusia yang zalim, yang menzalimi diri mereka dengan maksiat dan dosa. Maka ini hadis yang panjang, cumanya ada beberapa lagi perkara yang nanti kita akan masukkan berdasarkan hadis-hadis yang lain. Bab yang ke-50 berkenaan tentang rupa Dajjal. Riwayat 2239. Silakan baca. Daripada Nabi SAW, sesungguhnya baginda pernah ditanya tentang Dajjal, maka bagaimanakah bentuk Dajjal? Maka sabda Nabi SAW, ala ketahuilah, inna rabbakum laysa bi'awar, sesungguhnya Tuhan kamu tidak cacat, tidak buta matanya. Ala ketahuilah, wa innahu, sesungguhnya Dajjal itu a'war, buta satu matanya, buta sebelah matanya, cacat sebelah matanya. Dan mata mana yang cacat? Ainihil yumna, matanya yang sebelah kanan. Maka Dajjal ini matanya yang sebelah kanan pada waktu itu cacat. Okey, lihat kepada Sahara pada baris yang keempat. Maka di sini para ulama pada waktu itu bertanya. Kata para ulama,
ada hadis yang lain menyebut bahawa kecacatan mata Dajjal itu pada mata kirinya. Maka bagaimana? Ada riwayat mengatakan mata kanan, ada riwayat mengatakan mata kiri. Maka kata para ulama, maksudnya adalah bi anna ihda ainaihi zahibah, bahawa salah satu daripada dua matanya pada waktu itu memang buta, tak nampak apa-apa. Wal ukhra, sementara mata yang lagi satu, ma'ibatun, adalah mata yang ada kecacatan. Maka sabda Nabi, Tuhan kamu tak macam ni, tak cacat matanya, tak buta matanya. Maka Dajjal mengaku dia Tuhan, maka itu bukanlah Tuhan. Fayasluhul a'war likullim minhuma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sabda Nabi SAW, sesungguhnya Dajjal itu cacat matanya, ainihil yumna, matanya yang kanan, ka'annaha, dan pada waktu itu sabda Nabi SAW, matanya yang kanan itu inabatun tafiyah, seperti buah anggur yang timbul. Itu gambaran mata Dajjal yang sebelah kanan, sabda Nabi SAW, ianya seperti buah anggur yang timbul. Maka Nabi SAW terangkan tentang mata. Kenapa? Kita dah baca semalam. Kerana mata Dajjal pada waktu itu semua orang boleh tahu ini Dajjal. Sama ada orang yang berilmu ataupun orang yang biasa. Maka Nabi memberikan tanda yang paling mudah untuk pada waktu itu difahami. Ahlan-ahlan sukarelawan Muslim, terima kasih banyak di atas gift yang diberikan. Jazakumullah khairah. Okey, maka ini berkenaan tentang Dajjal. Pada waktu itu matanya cacat dan matanya buta sebelah, satu lagi mata pada waktu itu pun ada kecacatan, dan dia akan mengaku Tuhan. Sabda Nabi sangat jelas, takkanlah Tuhan begini. Maka itu bukanlah Tuhan, itulah Dajjal. Dan dalam bab ini ada juga riwayat daripada Sa'ad bin Abi Waqqas, Huzaifah, Abu Hurairah, Asma, Jabir bin Abdullah, Abu Bakrah, Aisyah, Anas bin Malik, Abdullah bin Abbas, Falatan bin Asim radhiyallahu anhum. Hadis ini adalah hadis yang hasan sahih gharib daripada periwayatan Abdullah bin Umar. Bab yang ke-51, Nabi menerangkan bahawa Dajjal tidak akan dapat masuk ke Madinah. La anna Dajjal la yadkhulul Madinah, Dajjal tak akan boleh masuk ke Madinah. Riwayat 2240. Terus kena betulkan terjemahan. Kenapa tulis Mekah? Okey, terus sabda Nabi SAW, ya'ti Dajjal, Dajjal akan datang untuk cuba memasuki Madinah. Fayajidul malaikata yahrusuna, maka Dajjal akan mendapati ada malaikat yang mengawal akan Madinah pada waktu itu. Fala yadkhuluha, maka Nabi SAW bersabda, ta'un tidak akan dapat masuk ke Madinah. Apakah itu ta'un? Maka kita lihat kepada Sahara. Maka ta'un adalah busrun. Ianya adalah seperti nanah yang pada waktu itu sangat sakit, yang mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa yusawwidu ma haulah, dia menjadikan keadaan sekeliling tempat nanah tersebut menjadi hitam. Wa yahsulu ma'ahu khafaqanul qalb wal qai, menjadikan manusia pada waktu itu hatinya rosak dan muntah-muntah dan sebagainya, ta'un. Maka sabda Nabi, ta'un pada waktu itu takkan masuk ke Madinah. Covid bukanlah ta'un. Maka ada orang baca hadis, dia kata, Nabi kata tak ada penyakit masuk Madinah. Bukan penyakit, tetapi pada waktu itu adalah penyakit khusus, iaitu ta'un. Maka sabda Nabi, ta'un tak akan masuk ke Madinah, dan Dajjal tak akan dapat masuk ke Madinah dengan izin Allah. Wa fil bab, dan dalam bab ini ada juga riwayat daripada Abu Hurairah, Fatimah binti Qais, Mihjan, Usamah bin Zaid, Samurah bin Jundub radhiyallahu anhum. Riwayat yang lebih kurang sama daripada sahabat yang berbeza. Hadis ini adalah hadis yang sahih kata Imam Tirmizi. Riwayat 2241. Teruskan. Sabda Nabi SAW, hadis Abu Hurairah, al-imanu yaman, iman itu adalah iman Yaman. Dan ini adalah satu pujian daripada Nabi SAW untuk penduduk Yaman. Sabda Nabi, al-iman, iman pada waktu itu adalah Yaman, iman yang berada di Yaman.
Para ulama berbeza pendapat adakah keseluruhan Yaman ataupun hanya yang tertentu, maka ada perbezaan pendapat. Wal kufru, sabda Nabi, dan kekufuran akan muncul daripada arah timur. Kata para ulama, timur di sini bermaksud daripada arah di mana terletaknya kerajaan Farsi. Di mana terletaknya kerajaan Farsi zaman dulu. Was-sakinatu li ahli al-ghanam, dan akan mendapat ketenangan orang-orang yang mengembala kambing. Orang-orang yang mengembala kambing akan mendapat ketenangan. Wal fakhru war riya, dan kesombongan dan riak akan ada pada Al-Faddadin. Siapakah Al-Faddadin? Lihat kepada Sahara pada baris yang keempat, iaitu orang yang suka menjerit-jerit di kebun dan juga tempat tanaman mereka. Maka orang yang suka menjerit-jerit pada waktu itu di kebun dan juga di tempat binatang mereka, sabda Nabi, inilah orang-orang yang sombong dan menunjuk-nunjuk. Ahlul khail, kebanyakannya adalah pemilik kuda. Maka pemilik kuda dan orang yang suka menjerit-jerit, mereka ini kebiasaannya adalah orang yang sombong, sabda Nabi. Wa ahlil wabar, begitu juga pemilik unta, mereka inilah kebiasaannya orang-orang yang sombong. Bukan semua, kebiasaannya. Sabda Nabi SAW, ya'til masih idza jaa dubura Uhud, maka akan datangnya Dajjal. Masih bermaksud Dajjal. Ketika mana datangnya Dajjal, maka ketika mana sampainya Dajjal di belakang bukit Uhud, sarafatil malaikatu wajah, maka malaikat akan memalingkannya menuju ke arah Syam. Wa hunalika, dan ketika mana dia sampai di Syam, di situlah Dajjal akan dibunuh oleh Nabi Allah Isa AS di tempat yang dikenali sebagai bab Lut. Bab yang ke-52 berkenaan tentang kisah ataupun hadis Nabi Isa membunuh Dajjal. Maka ketika mana Dajjal muncul, waktu itu Imam Mahdi dah ada. Tetapi Imam Mahdi tidak mampu untuk membunuh Dajjal. Yang diizinkan oleh Allah untuk membunuh Dajjal adalah Nabi Allah Isa AS. Riwayat 2242. Terus daripada Mujammi' bin Jariyah Al-Ansari radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, yaqtulu ibnu Maryam, Nabi Isa bin Maryam akan membunuh Dajjal bibabi Lut, di tempat yang dikenali sebagai bab Lut, dengan dal. Bab Lut adalah tempat di mana Dajjal akan dibunuh oleh Nabi Allah Isa alaihi salatu wasallam. Di manakah ini? Ianya terletak di Syam. Secara khusus Syam zaman dulu besar, meliputi akan Palestin, Jordan dan juga negara-negara sekitarnya. Maka sabda Nabi SAW, di manakah bab Lut? Kata para ulama, di Palestin. Maka di Palestin, di tempat yang bernama bab Lut, di situlah Nabi Allah Isa akan membunuh Dajjal. Dan di dalam bab ini ada juga riwayat daripada Imran bin Husain, Nafi' bin Utbah, Abu Barzah, Huzaifah bin Asid, Abu Hurairah Kaisan, Uthman bin Abil As, Jabir bin Abdullah, Abu Umamah Al-Bahili, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Amr, Samurah bin Jundub, Nawas bin Sam'an, Amr bin Auf, Huzaifah ibn al-Yaman radhiyallahu anhum. Ini semua perawi-perawi hadis yang menceritakan tentang riwayat yang lebih kurang sama. Bab yang ke-53 masih lagi berkenaan tentang amaran Nabi. Berkali-kali dibawakan bahawa Tuhan kamu tidak cacat penglihatannya dan Dajjal itu cacat penglihatannya, maka janganlah kamu percaya apabila dia mengaku dia Tuhan. 2243, laju sikit, kuat sikit. Tidak ada seorang Nabi pun kecuali telah memberi amaran kepada umatnya. Al-A'war, tentang seseorang yang cacat mata. Al-Kadzab, pendusta besar. Itulah Dajjal. Cacat penglihatannya dan pendusta besar. Dia mengaku dia Tuhan dengan kelebihan sedikit yang Allah berikan kepadanya dalam tempoh 40 hari. Tak lama pun masa Dajjal, 40 hari. Tapi 40 hari tersebut adalah ujian untuk manusia. Orang yang kuat iman dia pada waktu itu akan terpelihara. Sabda Nabi SAW, ala ketahuilah, sesungguhnya Dajjal itu cacat penglihatan dia. Ada mata dia yang buta, ada mata dia pada waktu itu yang
ada kecacatan. Wa inna rabbakum, dan Nabi mengingatkan sesungguhnya Tuhan kamu tidaklah cacat penglihatan. Maktubun, tertulis di antara dua mata Dajjal kafir. Setengah ulama menyebut tulisannya adalah terpisah, kaf, fa dan juga ra. Hadis ini adalah hadis yang sahih. Bab yang ke-54, ada satu lagi kisah pelik yang pernah berlaku kepada zaman Nabi, iaitu kisah tentang seorang pemuda yang dikenali sebagai Ibnu Sayyad. Kisah Ibnu Sayyad. Ada yang menyangka Ibnu Sayyad inilah Dajjal. Dan pada waktu itu Ibnu Sayyad ini ada kisah-kisah dia yang pelik. Dan pada waktu itu ada bisikan-bisikan syaitan yang dia boleh dengar. Inilah kisah Ibnu Sayyad yang mana dia ada waktu zaman Nabi SAW. Lihat kepada Syaikha pada baris yang pertama. Para ulama berbeza pendapat tentang Ibnu Sayyad. Yang pertama, ada pandangan mengatakan Ibnu Sayyad inilah Dajjal. Inna Dajjala huwa Ibnu Sayyad. Ini pandangan yang pertama. Dan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ada pandangan yang mengatakan innahu ghairuh, Dajjal bukanlah Ibnu Sayyad. Jom kita dengar apakah kisah Ibnu Sayyad, seorang yang pelik perangai dia, sikap dia yang hidup pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada yang mengatakan dia Dajjal, ada yang mengatakan bukan Dajjal. Dajjal adalah orang yang berbeza. Riwayat 2244, baca sanad dia terus. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, beliau telah berkata, sahibani Ibnu Sayyad. Ibnu Sayyad telah bersama denganku, imma hujjajan, maka perawi lupa sama ada dalam perjalanan haji ataupun perjalanan umrah. Ibnu Sayyad ni nak pergi Baitullah, nak pergi Kaabah. Fantalakan nas, maka kata Abu Sa'id Al-Khudri, maka berjalanlah manusia. Wa turiktu ana wahu, dan yang tinggal pada waktu itu adalah aku dan Ibnu Sayyad sahaja, kata Abu Sa'id. Falamma khalastu bihi, maka apabila aku bersendirian dengan Ibnu Sayyad, khalastu ay infaradtu, apabila aku bersendirian dengan Ibnu Sayyad, iksya'arartu minhu, maka telah tegak bulu romaku disebabkan Ibnu Sayyad. Wastauhashtu, dan aku risau dan takut dengan Ibnu Sayyad. Kenapa? Mimma daripada kisah-kisah yang yaqulun nas, manusia banyak bercakap berkenaan Ibnu Sayyad. Dia ada benda-benda pelik yang pada waktu itu yang dia lakukan, sikap dia, perangai dia. Maka orang lain pada waktu itu pergi untuk urusan. Dalam perjalanan mereka ini satu rombongan, tinggal hanya Abu Sa'id Al-Khudri, sahabat Nabi, dan Ibnu Sayyad. Maka kata Abu Sa'id, falamma nazaltu qultu lahu, maka apabila kami berhenti di satu tempat, aku telah berkata kepada Ibnu Sayyad, da' mata'aka, letakkanlah barang kamu, haitsu tilka syajarah, dekat pokok nun di sana. Disuruh duduk jauh sikit, pergilah letak barang kat pokok kat sana. Qala, maka berkata Abu Sa'id, fa absara ghanaman fa akhadha al-qadah fantalaqa fastahlaba, maka Ibnu Sayyad telah nampak ada seekor kambing yang tak tahu milik siapa, maka dia telah mengambil cawan, dia berlalu pergi dan perah susu daripada kambing tersebut. Thumma atani bilaban, dan dia membawa susu tadi kepadaku. Faqala li, dan dia berkata kepadaku, wahai Abu Sa'id, isyrab, minum daripada susu ni. Tapi Abu Sa'id tak nak minum. Fakaritu an asyrab, maka aku tidak mahu untuk minum daripada tangan Ibnu Sayyad sesuatu pun, disebabkan banyak orang bercakap pada waktu itu perkara-perkara pelik yang ada pada Ibnu Sayyad. Maka Abu Sa'id Al-Khudri mula memberi alasan pada waktu itu untuk menjaga perasaan Ibnu Sayyad. Faqultu lahu, maka aku berkata kepadanya, hadzal yaum, hari ini, yaumun saif, hari yang panas, wa inni akrahu fihi laban, dan aku tidak suka untuk minum susu pada hari yang panas. Faqala, maka berkata Ibnu Sayyad, dia mula meluahkan perasaan dia, ya Abu Sa'id, wahai Abu Sa'id, laqad hamamtu an akhudha hablan, aku ada terlintas untuk mengambil tali,
fa'uthiqahu, dan aku menggantung diriku ila syajarah, ke pokok. Fa'uthiqahu, lalu aku mengikatkan tali itu di pokok. Thumma ahtaniku, dan kemudian aku menjerut leherku. Lima yaqulun nas, disebabkan banyak orang bercakap macam-macam tentangku. Wafiyya, dan berkenaanku. Maka dia pun pada waktu cakap, aku kadang-kadang stres juga Abu Sa'id. Orang cakap macam-macam tentang aku, kalaulah boleh aku nak bunuh diri sahaja, kata Ibnu Sayyad. Maka kata Ibnu Sayyad lagi, Ara'aita bermaksud akhbirni, maklumkan aku wahai Abu Sa'id, man khafiya alaihi hadithi falan yakhfiya alaikum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maklumkan kepadaku wahai Abu Sa'id, man khafiya, tentang Dajjal, man khafiya alaihi hadithi falan yakhfa alaikum, berkenaan tentang Dajjal yang tersembunyi beritanya pada waktu itu, dan kisahku hadithi, falan yakhfa alaikum, dan sebenarnya tak ada apa-apa tentang kisahku yang tersembunyi ke atas kamu. Maka Dajjal semua orang tahu, dan aku pada waktu itu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tidak ada kaitan dengan Dajjal. Aku berbeza daripada Dajjal. Maka man khafiya alaihi hadithi, khabarkan kepadaku berkenaan tentang orang yang tersembunyi kisahku. Maka pada waktu itu kisahku tidaklah tersembunyi, semua orang tahu aku siapa, ayahku siapa. Maka dia pun mula bercakap, antum, kamu adalah orang yang lebih mengetahui tentang hadis Nabi SAW, wahai orang-orang Ansar. Abu Sa'id Al-Khudri adalah sahabat Ansar. Alam yakul, bukankah Nabi telah bersabda, innahu kafir, Dajjal itu kafir. Wa ana muslim, tapi aku muslim. Bagaimana aku ni Dajjal? Dajjal tu kafir, aku muslim. Alam yakul Rasulullah, bukankah Nabi SAW pernah bersabda, innahu aqim, Dajjal tidak mempunyai anak. La yudalahu, tidak ada anak bagi Dajjal. Wa qad khallaftu waladi bil Madinah, padahal aku telah tinggalkan anakku di Madinah, aku ada anak. Macam mana aku ni Dajjal? Alam yakul, bukankah telah bersabda Nabi SAW, la tahillu lahu Makkah, Dajjal tidak boleh masuk ke Makkah. Alastu min ahlil Madinah, maka bukankah aku penduduk Madinah, boleh tinggal di Madinah, dan sekarang ini aku berjalan bersama dengan kamu menuju ke Makkah. Qala, berkata Abu Sa'id Al-Khudri, maka berkali-kali Ibnu Sayyad ni menafikan yang dia bukan Dajjal. Dia menafikan. Mazala yaji'u bihadha, berterusan Ibnu Sayyad membawakan perbincangan-perbincangan seperti ini yang menunjukkan yang dia bukan Dajjal. Maka hatta qultu, sehingga kata Abu Sa'id, aku berkata, fala'allahu makdzubun alaih. Fala'allahu makdzubun alaih, apakah maksudnya? Ay dhanantu annama yaquluhu an-nas fi haqqihi annahu Dajjal huwa kidhbun. Maka berkata Abu Sa'id Al-Khudri, maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, fala'allahu, maka mungkin, maka Ibnu Sayyad ini telah direka-reka pembohongan kepadanya. Betul apa yang dicakap, takkanlah dia Dajjal, dia adalah orang yang berbeza. Maka Abu Sa'id Al-Khudri mula terfikir, mungkin orang reka-reka cerita tentang Ibnu Sayyad. Thumma qala, kemudian berkata akan Ibnu Sayyad, ya Aba Sa'id, wahai Abu Sa'id, la ukhbirukanna, sesungguhnya aku boleh memaklumkan kepada kamu, khabaran haqqa, satu berita benar. Wallahi, demi Allah, kata Ibnu Sayyad, inni la a'rifuhu, sebenarnya aku kenal Dajjal. Wa a'rifu walidah, dan aku kenal siapakah bapa Dajjal. Wa aina huwa sa'ah, dan di manakah Dajjal pada waktu ini. Minal ardi, di tempat mana. Maka Abu Sa'id Al-Khudri pun pening kepala. Dia kata, tadi kau bukan Dajjal, sekarang ni kau pula kenal Dajjal tu siapa, kat mana, bapak dia siapa, dia tu siapa. Terus Abu Sa'id berkata, tabbal laka sa'iral yaum, malangnya kamu, celakanya kamu wahai Ibnu Sayyad untuk sepanjang hari. Apakah maksud daripada ungkapan ini? Sahara li'annaka labbasta alayya amruk, engkau ni sebenarnya pening. Kejap engkau kata kau bukan Dajjal, engkau tak ada kaitan dengan Dajjal. Sekejap engkau kata kau kenal Dajjal, tahu Dajjal ni kat mana, bapak dia siapa. Maka pada waktu itu, ini kisah-kisah pelik tentang Ibnu Sayyad, seorang yang lahir pada zaman Nabi,
dan hidup pada zaman para sahabat radhiyallahu anhum. Maka ada yang mengatakan dia Dajjal kerana sikap pelik dia, dan majoriti mengatakan Dajjal adalah orang yang berbeza. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Riwayat 2245. Terus maka sesungguhnya Nabi SAW telah melewati Ibnu Sayyad yang pada waktu itu bersama dengan sekumpulan daripada yang mana Nabi SAW pada waktu itu bersama dengan sekumpulan para sahabat baginda, antara mereka ada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Wahwa, dan Ibnu Sayyad sedang bermain dengan kanak-kanak indah di sisi utum satu tempat yang tinggi. Utum ini bermaksud adalah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hisin. Hisin maksudnya adalah apa hisin bahasa Melayu? Qil'ah. Hisin ni adalah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lihat kepada Sahara. Kepada Sahara, apakah yang dimaksudkan dengan utum? Utum selalu bermaksud tempat yang tinggi. Kullu hisnin mabni bihijarah wa kullu baitin murabba. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, pada waktu itu mereka sedang bermain di salah satu daripada hisin, bukan tembok. Apa dipanggil hisin? Tempat orang waktu perang. Ya? Benteng. Di salah satu benteng. Di salah satu benteng. Maka orang-orang dulu mereka banyak bina benteng. Mereka banyak bina benteng. Benteng-benteng yang kecil sebagai tempat untuk berlindung bila musuh datang menyerang. Dan pada waktu itu mereka sedang bermain. Ibnu Sayyad sedang bermain bersama dengan kanak-kanak lain di benteng milik Banu Maghalah. Dan pada waktu itu Ibnu Sayyad masih lagi kecil. Maka falam yash'ur, maka Ibnu Sayyad tidak perasan tentang Nabi sehingga Nabi SAW memukul belakangnya. Maksudnya Nabi sentuh, bukanlah Nabi belasah, tidak, alhamdulillah, Nabi sentuh belakang dia. Maka Nabi SAW bertanya kepada Ibnu Sayyad, atashhadu anni Rasulullah, adakah kamu bersaksi yang aku adalah utusan Allah? Fanadhara ilaihi Ibnu Sayyad, maka Ibnu Sayyad pun melihat kepada Nabi SAW. Maka dia pun menjawab, asyhadu annaka rasulul ummiyin, aku bersaksi engkau adalah utusan untuk orang-orang ummi, iaitu orang-orang Arab. Engkau adalah utusan untuk orang-orang Arab. Qal, kemudian berkata perawi, summa qala Ibnu Sayyad, kemudian Ibnu Sayyad pula bertanya kepada Nabi SAW, atashhadu anni Rasulullah, wahai Muhammad, adakah engkau bersaksi bahawa aku adalah utusan Allah? Maka Nabi SAW menjawab, pada waktu ini dia masih lagi budak-budak, masih lagi kanak-kanak, tapi pelik-pelik perangai dia. Maka Nabi bersabda, amantu billahi wa rasulih, aku hanya beriman kepada Allah dan Rasul-Rasulnya. Kemudian sabda Nabi SAW lagi, ma ya'tika, apa yang kamu nampak? Wahai Ibnu Sayyad, apa yang kamu nampak? Apa yang datang kepada kamu? Maka Ibnu Sayyad menjawab, ya'tini sadiq, datang kepadaku berita benar, wa kadhib, dan juga datang kepadaku benda yang dusta. Dua-dua datang. Maka sabda Nabi SAW, khullita alaikal amar, maka tercampur ataupun pada waktu itu bercampur aduk urusan kamu, wahai Ibnu Sayyad. Pada waktu tu dia ni ada bercampur aduk, berita benar pun dia dengar dan berita bohong pun pada waktu itu datang bisikan kepadanya. Kemudian Nabi SAW pada waktu itu nak tunjukkan kepada para sahabat, apakah maksudnya Ibnu Sayyad. Dia kata, datangnya berita benar dan berita bohong kepadaku. Maka pada waktu itu Nabi ada menyembunyikan satu perkataan yang Nabi tak beritahu Ibnu Sayyad. Kemudian sabda Nabi SAW kepada Ibnu Sayyad, inni qad khaba'tu laka, sesungguhnya aku telah menyembunyikan sesuatu yang aku tidak beritahu kepada kamu. Qad khaba'tu laka khabi'an, aku ada sembunyikan sesuatu yang pada waktu itu engkau tak tahu. Apakah dia? Maka kata perawi, yang Nabi sembunyikan pada waktu itu adalah ayat Al-Quran daripada surah Ad-Dukhan ayat yang ke-10, yauma ta'tis sama'u bidukhanin mubin, pada hari yang di mana langit membawakan asap pada waktu itu yang sangat jelas.
Dan ini kita dah belajar, asap itu semua orang akan kena, dan asap itu akan menyelubungi manusia selama 40 hari. Maka perkataan yang Nabi sembunyikan adalah ayat yang ke-10 surah Ad-Dukhan. Maka berkata Ibnu Sayyad, wa huwa duh, yang aku tahu engkau menyembunyikan duh, daripada bidukhanin mubin, satu ayat yang dia dapat hanya ad-duh. Lihat kepada Sahara pada baris yang kedua daripada bawah, walam yaqdir ala ziyadah, dan dia tidak mampu nak menyampaikan lebih, ala tamamil ayah, keseluruhan ayat yang telah Nabi SAW sembunyikan, kecuali hanya bahagian ini sahaja yang sangat sedikit. Dan inilah sikap Al-Kuhan, bomoh-bomoh yang selalu mengambil khidmat daripada jin dan syaitan yang pandai mencuri dengar perkataan-perkataan dan menyampaikan kepada tuan mereka. Maka pada waktu dia kata, wahai Muhammad, yang aku dengar, yang aku tahu, perkataan itu adalah seperti ad-duh, wa huwa ad-duh. Maka Nabi SAW bersabda ikhsa. Ikhsa bermaksud apa? Mendoakan pada waktu itu kemalangan, keburukan. Sebab dini adalah orang yang pada waktu itu bermasalah. Sabda Nabi ikhsa, maka Nabi apakah maksud ibsa? Ib'ad hakirah. Maka sabda Nabi isa, maka pergilah kamu dalam keadaan hina. Falan ta'dua, maka tidak akan melebihi qadraka, takdir yang Allah telah tentukan untuk kamu. Maka pada sahabat yang nampak benda pelik ini, maka Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala berkata kepada Nabi, wahai utusan Allah, izinkan aku untuk penggal kepala dia. Kalaulah mana tahu ni Dajjal, biar aku penggal kepala dia. Maka sabda Nabi SAW, in yaku haqqa, kalaulah dia benar-benar Dajjal, falan tusallata alaihi, kamu takkan berjaya mengapa-apakan dia. Sebab yang boleh bunuh Dajjal hanya Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam. Wa illa yaku, dan kalaulah dia bukan Dajjal, fala khaira laka fi qatlih, maka tidak ada faedah untuk kamu membunuhnya, kerana dia adalah seorang yang budak, seorang yang kanak-kanak. Berkata Abdul Razzaq, yang dimaksudkan di sini adalah Dajjal. Maka Umar bin Khattab kata, aku bunuh je Rasulullah, budak ni pelik sangat, kecil lagi. Maka Nabi kata, tak, kalaulah dia Dajjal, engkau tak akan mampu mengapa-apakan dia. Sebab itu adalah tugas Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam. Maka ini kisah Ibnu Sayyad yang penuh dengan kepelikan, sehingga ada ulama yang berkata dialah Dajjal yang pada waktu itu masih kecil. Riwayat 2246, teruskan. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, beliau berkata Nabi SAW telah bertemu dengan Ibnu Sa'id, orang yang sama, Ibnu Sa'id ataupun Ibnu Sayyad, pada sebahagian jalan-jalan yang berada di Madinah. Fahtabasahu, maka Nabi telah memberhentikan dia, dan pada waktu itu dia masih lagi kanak-kanak, Yahudi, berbangsa Yahudi, walahu zu'abah, dan pada waktu itu rambutnya diikat berbentuk tocang. Pada waktu itu rambutnya diikat pada waktu itu dengan tocang. Dan bersama dengan Nabi SAW adanya Abu Bakar dan Umar. Maka Nabi SAW bertanya kepada Ibnu Sa'id ataupun Ibnu Sayyad, atasyhadu anni Rasulullah, adakah engkau bersaksi aku adalah utusan Allah? Maka dia pun menjawab, aku bersaksi bahawa sesungguhnya engkau adalah utusan Allah. Maka Nabi SAW bertanya lagi, minta maaf. Maka Nabi bertanya kepadanya, adakah engkau bersaksi aku adalah utusan Allah? Maka Ibnu Sayyad dia tak jawab, sebaliknya dia bertanya kepada Nabi, atasyhadu anni Rasulullah, adakah engkau wahai Muhammad bersaksi yang aku, iaitu Ibnu Sayyad, adalah utusan Allah? Maka Nabi pun menjawab, amantu billah, aku hanya beriman dengan Allah, kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, dan pada hari akhirat. Kemudian Nabi SAW bersabda, ma tara, apa yang kamu nampak wahai Ibnu Sayyad? Apa yang kamu nampak? Ceritakan. Maka kata Ibnu Sayyad, ara arsyan, aku boleh nampak arash yang terletak di atas air. Dia nampak ada satu singgasana di atas air. Maka apa sabda Nabi SAW? Itu adalah singgasana iblis. Yara arsya iblis, sebenarnya dia sedang melihat, dia nampak pada waktu itu singgasana iblis yang terletak di atas lautan.
Kemudian Nabi bertanya lagi, "Ma tara, apa lagi yang kau nampak wahai Ibnu Sayyad?" Maka berkata Ibnu Sayyad, "Ara sadiqan wa kadhibaini." Aku nampak ada seorang yang jujur dan ada dua yang dusta, ataupun dua yang jujur dan satu dan dusta. Maka Nabi SAW pada waktu itu berkata, "Lubbisa." Bercelagah ataupun berselisih ataupun bercampur aduk urusan dia. Dia ni seorang yang bercampur aduk benda yang bukan-bukan yang dia nampak. Dan pada waktu itu singgasana iblis dia boleh nampak, Dajjal dia boleh kenal. Inilah Ibnu Sayyad yang hidup pada zaman Nabi. Fada'ahu, maka Nabi telah memerintahkan Abu Bakar dan Umar untuk meninggalkan Ibnu Sayyad bersendirian. Lihat kepada Sahara pada baris yang ketiga, ala siratil amar min wada'a yada'u ay fatrukahu, tinggalkanlah Ibnu Sayyad, sebagai perintah Nabi kepada Abu Bakar dan Umar radhiyallahu taala anhuma. Terus, dan di dalam bab ini ada juga riwayat daripada Umar bin Khattab, Husain bin Ali, Abdullah bin Umar, Abu Dzar, Abdullah bin Mas'ud, Jabir dan Hafsah radhiyallahu anhu. Hadis ini adalah hadis yang hasan. Bab yang riwayat seterusnya 2247. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yamkuthu Abu Dajjal, bapa kepada Dajjal dan ibunya telah hidup selama 30 tahun. Maksudnya hidup dalam perkahwinan. La yuladu, tidak dikurniakan anak untuk mereka berdua. Tak ada anak 30 tahun. Pada waktu itu mereka berkahwin, tak ada anak, bapa dan ibu Dajjal. Summa yuladu lahuma, kemudian lahir untuk mereka berdua seorang anak lelaki. A'war, yang pada waktu itu matanya ada kecacatan. Adarru syai'in, dan matanya pada waktu itu yang lagi satu pun pada waktu itu mempunyai masalah penglihatan. Wa aqalluhu manfa'ah, dan pada waktu itu sangat sedikit manfaat. Tanamu ainah, kedua matanya nampak seperti tertidur. Wala yanamu qalbuh, tetapi hatinya pada waktu itu tidak tertidur. Kemudian Nabi SAW menceritakan kepada kami kedua ibu dan ayahnya. Sabda Nabi, Abu Hutuwal, ayahnya seorang yang sangat tinggi. Darbul laham, pada waktu itu sangat sedikit sangat sedikit isi dia, seorang yang kurus. Ka'anna anfahu, dan hidungnya pada waktu itu panjang seperti mana paruh burung. Pada waktu itu hidung ayah Dajjal panjang. Wa ummuhu, dan ibu Dajjal pula adalah seorang wanita firdahiyah. Apakah maksud firdahiyah? Lihat kepada Sahara, ay azimatus sadyain, pada waktu itu buah dadanya adalah berisi dan besar. Tawilatus sadyain, dan pada waktu itu memberi makna yang sama. Maka ini yang Nabi sebut pada waktu itu tentang ibu dan ayah Dajjal. Maka Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, maka aku telah mendengar ada satu kelahiran di kalangan orang Yahudi Madinah. Maka aku telah pergi bersama dengan Zubair ibnu Al-Awwam radhiyallahu anhu, sehingga kami telah masuk bertemu dengan ayahnya. Fa idza na'tu, maka adalah sifat ayah Dajjal yang Nabi SAW ceritakan betul-betul ada pada suami isteri ini. Maka kami bertanya, adakah kamu mempunyai anak? Mereka menjawab, kami telah tunggu selama 30 tahun tak ada anak, dan sekarang ini kami dikurniakan anak lelaki, namun a'war, pada waktu itu cacat matanya. Adarru syai'in, dan tidak nampak penglihatannya. Wa aqalluhu manfa'ah, dan pada waktu itu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia tidak mendatangkan manfaat pandangan matanya. Dia nampak matanya tidur, tapi sebenarnya tak pernah tidur. Ini adalah yang ayah diceritakan kepada Abu Sa'id. Maka fa kharajna min indihima, kami pun keluar daripada rumah tersebut. Fa idza huwa, maka Ibnu Sayyad pada waktu itu munjadilun, sedang baring di tengah matahari. Fi qatifatin, pada waktu itu pada badannya ada kain. Walahu hamhamah, dan pada waktu itu mulutnya sedang membebel. Pada waktu itu tardidu saut fi sadar, pada waktu itu datangnya bunyi daripada dada dia. Dia sedang pada waktu itu mengeluarkan hamhamah.
Maka pada waktu itu nampak dia macam tidur. Munjadil, apakah maksud munjadil? Ay matruhun alal ard, pada waktu itu dia sedang baring di atas tanah. Fakashafa an ra'sih, maka pada waktu itu dia telah buka penutup kepalanya. Faqala, maka dia pun berkata, ma qultuma, apa tadi yang kamu cakap dengan ayah aku? Qulna, maka pada waktu itu Abu Sa'id dan Zubair ibn al-Awwam menjawab, wa hal sami'ta ma qulna, adakah engkau boleh dengar apa yang kami cakap? Maka dia menjawab, ya, tanamu ainaya, hanya mata aku yang tertutup seperti yang tidur, namun dalamanku tidak pernah tidur. Maka inilah beberapa hadis tentang Ibnu Sayyad, seorang yang pelik yang hidup pada zaman Nabi SAW, yang mana sebahagian para ulama menyebut dialah Dajjal, dan ada para ulama menyebut tidak, Dajjal adalah orang yang berbeza, orang yang dijumpai oleh Tamim Ad-Dari, yang mana kita akan baca kisahnya kemudian insya-Allah. Bab yang ke-55 pada riwayat yang ke-2248 berkenaan tentang sabda Nabi, maka selepas daripada ini tidak ada seorang pun di atas muka bumi yang akan hidup setelah berlalunya 100 tahun. Maksudnya setelah berlalunya 100 tahun, maka pada waktu itu akan pupuslah kurun ini dan tidak akan ada lagi orang lain yang hidup. Maka di sini para ulama berbahas panjang lebar tentang khidir, tentang apa khidir. Maka sebab Nabi bersabda, tak ada seorang pun pada waktu itu akan hidup setelah 100 tahun daripada malam ini. Maka Khidir masih hidup. Dan disitulah para ulama memberikan pelbagai penafsiran. Ada mengatakan Khidir itu malaikat, ada mengatakan Khidir pada waktu itu tempatnya di lautan dan sebagainya. Pada waktu itu banyak pandangan. Wallahu alam, hanya Allah yang tahu tentang hakikat Khidir alaihi salatu wassalam. Riwayat yang ke-2248 terus, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma 'alal ardi nafsun, tidaklah akan ada satu jiwa pun di atas muka bumi, manfusatun, yang telah dilahirkan pada hari ini, ya'ti 'alaiha mi'atu sanah, yang dia akan hidup setelah 100 tahun. Siapa pun yang ada pada hari ini waktu Nabi sabda hadis tersebut, 100 tahun akan datang dia telah tak ada dan dia akan mati. Maka ini sabda Nabi. Dan dalam bab ini ada juga riwayat daripada Abdullah bin Umar, Abu Sa'id, Buraidah al-Aslami radhiyallahu anhu. Hadis ini adalah hadis yang hasan, riwayat 2249. Teruskan. Laju sikit. Sesungguhnya Abdullah bin Umar, Sulaiman bin Abu Hathmah, beliau adalah orang kepercayaan Umar bin Khattab sewaktu menjadi khalifah, Sulaiman bin Abi Hathmah. Dan beliaulah yang telah dilantik untuk kali pertama menjadi imam bagi muslimat. Umar bin Khattab pada awalnya ketika mana nak memulakan solat tarawih berjemaah, maka ada dua imam. Satu imam untuk para sahabat lelaki, untuk jemaah lelaki, imam dia adalah Ubay bin Ka'ab. Dan untuk muslimat, imamnya adalah Sulaiman bin Abi Hathmah. Maka daripada dan beliau ini adalah orang yang ditugaskan untuk menjaga pasar yang terletak di Madinah. Maka Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mana tadi hadis dia? 2249 Okey. Maka daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata, Nabi SAW telah mengimamkan kami pada satu malam solat Isya' fi akhir hayatih, pada penghujung usia baginda. Falamma sallama, bila Nabi selesai memberi salam, maka Nabi bersabda, ara'aitukum, maklumkanlah aku, lailatakum hadhihi, malam kamu ini. Sabda Nabi, ala ra'si mi'ati sanah, setelah berlalunya 100 tahun daripada tarikh malam ini, la yabqa, tidak akan berbaki seorang pun di atas muka bumi. Nak menunjukkan bila 100 tahun selepas daripada waktu ini tak ada seorang pun yang hidup, sabda Nabi SAW. Dan daripada hadis-hadis seperti inilah para ulama berbahas tentang Khidir. Sebab Nabi dah sebut tak ada orang lagi yang masih hidup setelah 100 tahun, namun sebenarnya sehingga ke zaman kita Khidir masih hidup.
Berkata Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma, fawahalan nas, maka ada manusia yang salah meriwayatkan hadis ini dalam menyampaikan sabdaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tilka fima yatahaddatsuna bihadzal ahadis, maka pada waktu itu mereka menyampaikan hadis dengan hadis-hadis ini berkenaan tentang 100 tahun. Dan yang Nabi SAW maksudkan sebenarnya adalah la yabqa, tidak akan berbaki, mimman seorang pun, huwa yang mana orang tersebut, al-yauma pada hari ini berada di atas tanah, yuridu bidzalika, Nabi sebenarnya ingin untuk maksudkan ayyan kharima dzalikal qarnu, maka akan berakhirnya pada waktu itu kurun tersebut setelah daripada 100 tahun. Ayyan kharima, lihat kepada Sahara, ayyan qadi, berakhirnya setiap kurun setelah berlalunya 100 tahun. Bab yang ke-56, Nabi larang daripada mencela angin, sebab angin itu pun makhluk. Allah yang suruh dia pada waktu itu bergerak ke sana sini dan sebagainya. Maka bila kita mencela angin, sebenarnya kita sedang mencela zat yang pada waktu itu mengaturnya. Kita sedang mencela Allah, al-a'yadzubillah. Terus berkenaan tentang jangan mencela angin. Terus sabda Nabi SAW, la tasubbur rih, janganlah kamu mencela angin. Fa idza ra'aitum ma takrahun, bila kamu nampak apa yang kamu tak suka daripada angin, contoh bertiup sangat kuat dan sebagainya, faqulu, maka sekadar ucapkanlah oleh kamu dengan berdoa, Allahumma inna nas'aluka, sesungguhnya kami meminta kepadamu ya Allah, min khairi hadhihi rih, daripada kebaikan yang dibawa oleh angin ini, wa khaira ma fiha, dan kebaikan yang ada padanya, wa khaira ma umirat bihi, dan kebaikan yang telah diperintahkan untuk dia bersama, wa na'udzubika, dan aku berlindung kepadamu ya Allah daripada kejahatan angin ini dan kejahatan apa yang ada padanya dan kejahatan apa yang telah diperintahkannya dengan perkara tersebut. Dalam bab ini ada juga riwayat daripada Ummul Mukminin Aisyah, Abu Hurairah, Utsman bin Abdul As, Anas, Abdullah bin Abbas, Jabir bin Abdullah. Hadis ini adalah hadis yang hasan sahih. Bab yang ke-54, riwayat 2251, berkenaan tentang Tamim Ad-Dari pernah berjumpa dengan Dajjal. Maka kisah Tamim Ad-Dari bertemu dengan Dajjal. Terus daripada Fatimah binti Qais radhiyallahu taala anha, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu hari telah menaiki mimbar. Fadhahika, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tersenyum. Faqala, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna Tamiman Ad-Dari, sesungguhnya Tamim Ad-Dari. Siapakah Tamim Ad-Dari? Sahara, pada baris yang keempat. Beliau asalnya beragama Nasrani dan akhirnya masuk Islam pada tahun 9 Hijrah. Ada yang mengatakan beliau masuk Islam lebih awal daripada itu. Namun dinukilkan di sini tahun Allahumma salli ala sayyidina, tahun 9 Hijrah. Maka Nabi SAW bersabda, sesungguhnya Tamim Ad-Dari telah menceritakan kepadaku satu kisah. Fafarihtu, dan aku gembira dengan kisah tersebut. Fa'ahbabtu, maka ingin untuk aku kongsikan kepada kamu, wahai para sahabat, kisah yang sama. Anna nasam min ahli Palestin, ada beberapa orang, setengah riwayat menyebut jumlah mereka 30 orang. Maka ada beberapa orang, ada menyebut 30 orang daripada penduduk Palestin, mereka telah menaiki sebuah bahtera fil bahri, berlayar di lautan. Fajalat, maka telah pada waktu itu, jalat maksudnya adarat, memusingkan, maka telah memusingkan pada waktu itu kapal tersebut, sehingga mereka telah dicampakkan di satu pulau daripada pulau yang terletak di lautan. Fa idzahum bidabbah, maka pada waktu itu mereka telah berjumpa dengan seekor binatang, labasah, yang banyak pakaiannya, nasyiratin sya'raha, dan pada waktu itu rambutnya pada waktu itu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, muntasyirah, bertebaran, rambutnya tidak terurus. Binatang ini berpakaian dan rambutnya tidak terurus. Maka kami bertanya, ma anta, kau ni siapa? Siapa kamu? Sebab binatang ni boleh bercakap.
Maka binatang ini menjawab, anal jassasah, akulah adalah jassasah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka jassasah pun akan keluar pada akhir zaman. Maka qalu, mereka berkata, fa akhbirina, ceritakanlah kepada kami sesuatu, kat mana tempat ini. Maka berkata jassasah, tidak, aku tidak boleh ceritakan kepada kamu dan aku tidak boleh menjawab pertanyaan kamu. Akan tetapi pergilah kamu sehingga ke hujung kampung, ke hujung tempat, dan di sana kamu akan boleh jumpa dengan seseorang yang boleh mengkhabarkan kamu dan pada waktu itu menjawab pertanyaan kamu. Fa'ataina, maka kata Tamim Ad-Dari, kami pun telah mendatangi hujung kampung. Maka di situ ada seorang lelaki muthaqun, yang terikat pada waktu itu dengan rantai besi. Maka Nabi SAW bersabda, akhbiruni, maklumkan, maka Dajjal pun pada waktu itu bertanya, akhbiruni. Maka Dajjal ini pada waktu itu terikat kaki dia dengan rantai besi, terikat. Maka Dajjal bertanya, akhbiruni, maklumkan kepada aku wahai manusia tentang mata air Zughar. Zughar ini terletak di mana? Baris yang kedua terletak di negeri Syam. Maka salah satu mata air yang terkenal, maka ditanya, beritahu aku tentang mata air Zughar. Maka kami menjawab, mal'a, air dia masih banyak. Tadfaq, yang pada waktu itu mencurah-curah keluar. Kemudian Dajjal bertanya lagi, akhbiruni anil buhairah, maklumkan kepadaku tentang tasik. Tasik ini maksudnya tasik Tabariyah. Maka kami menjawab, mal'a, masih lagi banyak airnya. Maka Dajjal bertanya lagi berkenaan tentang pohon-pohon kurma Baisana yang terletak di Syam, alladhi bainal Urdun, yang terletak di antara Jordan dan Palestin. Hal at'ama, adakah pohon-pohon tersebut masih berbuah? Kami menjawab, ya, pohon tersebut masih berbuah. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Dajjal bertanya lagi, maklumkan kepadaku tentang Nabi, adakah Nabi tersebut telah diutuskan? Maka kami pun menjawab, ya. Maka Dajjal bertanya lagi, maklumkan kepadaku bagaimanakah penerimaan manusia terhadap ajakan Nabi tersebut? Kami menjawab, sira', terlalu cepat dan laju. Qal fanaza nazwatan, maka tiba-tiba Dajjal melompat, ai taharraka harkatan syadidah, dia pun melompat, hatta kada qulna, dan kemudian kami pun bertanya, fama anta, kau ni siapa sebenarnya, tanya macam-macam soalan. Maka dia pun menjawab, ana Dajjal, sebenarnya akulah Dajjal. Sebenarnya akulah Dajjal. Dan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, inilah kisah Tamim Ad-Dari yang berjumpa dengan Dajjal. Maka wa innahu yadkhulul amsar, maka sabda Nabi, Dajjal akan masuk kepada setiap tempat, dan ada satu tempat yang dia tak boleh masuk, itulah bumi Al-Madinah. Hadis dan juga Mekah. Hadis ini adalah hadis yang hasan sahih gharib daripada hadis Qatadah daripada Sya'bi, dan sungguh telah meriwayatkannya lebih daripada seorang daripada Sya'bi, daripada Fatimah binti Qais radhiyallahu taala anhu. Bab yang ke-58 berkenaan tentang seseorang itu tak sepatutnya meletakkan dirinya dalam situasi musibah. Kalau datang musibah kena sabar, tetapi janganlah dia meletakkan dirinya dalam situasi yang mana ada musibah tanpa ada keperluan. Riwayat 2252. Terus jelas ke jelas? Terus sabda Nabi SAW, la yang bagi, tidak selayaknya untuk seorang yang beriman an yudhilla nafsah, dia menghina dirinya. Maka para sahabat bertanya, bagaimanakah cara seseorang itu menghina dirinya? Sabda Nabi, yata'arradu minal balaya. Yata'arrad, pada waktu itu apakah maksud yata'arrad? Dia meletakkan dirinya pada situasi yang mana berlakunya musibah. Lima la yutik, untuk musibah dan bebanan yang dia tak mampu pun. Maka pada waktu itu Nabi tak menggalakkan kita untuk meminta musibah, tapi bila datang sabar. Tapi janganlah letakkan diri kita pada situasi yang mana kita berada pada satu-satu ujian yang sebenarnya kita tak mampu pun untuk menghadapi dia. Maka ini seolah-olah menghina diri sendiri. Allahumma salli alaihi wasallam. Terus
Maka Nabi SAW menerangkan tentang mencegah kemungkaran. Sabda Nabi, tolonglah saudara kamu yang sedang berlaku zalim ataupun yang sedang dizalimi. Maka ada yang bertanya, wahai Rasulullah, menolong orang yang dizalimi itu kami tahu, tetapi bagaimanakah nak menolong penzalim? Maka sabda Nabi SAW, takufuhu, berhentikan dia, halangkan dia daripada berterusan melakukan kezaliman. Fadzaka nasruka iyyah, itulah cara kamu nak menolong penzalim. Jadikan dia berhenti daripada berlaku zalim. Bab yang ke-60 terus. Sabda Nabi SAW, hadis riwayat Abdullah bin Abbas, man sakanal badiyah, barang siapa yang duduk di bawadi. Bawadi maksudnya adalah kampung dan juga penempatan padang pasir yang diduduk oleh orang Arab Badui. Penempatan di padang pasir dengan kemah yang diduduk oleh orang Arab Badui. Maka sabda Nabi, Jafar, maka akan kasar budi bicara dan kasar tabiat dia. Sebab itulah keadaan orang-orang yang duduk di padang pasir, di tengah-tengah padang pasir dengan kemah, maka kasar sikap dia. Wa man ittaba'a sayda, barang siapa yang menyibukkan diri dengan memburu, ghafala, akan leka kehidupan dia. Wa man ata abwaba sultan, barang siapa yang datang berjumpa dengan para pemimpin, pada waktu itu dia selalu mengending para pemimpin, selalu bersama dengan para pemimpin, dalam keadaan pada waktu itu diinginkan sesuatu balasan, maka sabda Nabi, uftutina, dia akan diuji. Sebab orang yang bersama dengan pemimpin pada waktu itu, apakah ujian dia? Dia sembunyikan kebenaran, dan pada waktu itu dia mengiyakan kezaliman dan sebagainya. Dan dalam bab ini ada juga riwayat daripada Abu Hurairah, hadis ini adalah hadis yang hasan gharib daripada hadis Abdullah bin Abbas, kami tidak mengetahuinya kecuali daripada periwayatan Ats-Tsauri. Bab 2255 terus. Sabda Nabi SAW, sesungguhnya kamu akan ditolong oleh Allah, kamu akan mendapat bantuan. Wa musibun, kamu akan memperoleh harta-harta yang mana Allahumma salli ala Muhammad yang kamu dapati, datangnya keberkatan. Wa maftuhun lakum, dan pada waktu itu akan terbuka kota-kota satu persatu. Maka barang siapa di antara kamu yang mendapati waktu dan tempoh tersebut, maka hendaklah dia bertakwa kepada Allah, suruh orang melakukan kebaikan, cegah daripada kemungkaran. Wa man yakdzib, barang siapa yang berbohong ke atas Nabi dengan sengaja, maka hendaklah dia menempah tempatnya di dalam neraka. Terus bab yang ke-61 kita sambung lepas break insya-Allah. Kita break dalam setengah jam, kita sambung selepas itu bab yang ke-61. Terima kasih semua, jumpa lagi insya-Allah.